Kemarin isu paling hot apabila 8 orang bosku, 8 orang yang bukan kuli-kuli saja, golongan elit telah direman untuk membantu siasatan. Siasatan berkaitan skandal rasuah terbesar dalam skala besar terbaru di Malaysia. Mesti ramai orang sangka skandal 1MDB adalah skandal rasuah yang terbesar di Malaysia. Ya, itu benar, sebab dia juga telah dikategorikan skandal rasuah penyelewengan dana uang kerajaan terbesar di dunia. Tapi hari ini kita didedahkan dengan satu lagi pendedahan skala rasuah yang berskala besar di Malaysia, melibatkan 2,3 bilion uang dana rakyat. Ini melibatkan JLC pula. Tapi hari ini kita akan dedahkan, mesti ramai yang mau tahu siapa mereka yang telah terlibat dalam reman ini, yang melibatkan golongan elit ini. Jadi sebelum itu jangan dulu kau tinggalkan rekaman ini, karena aku nak beritahu kamu semua siapa orang yang direman, yang telah terlibat, yang direman dan dituduh terlibat di dalam kes songlap duit ini, menerima rasuah atau rasuah lah, kes rasuah melibatkan proyek JLC RM 2,3 bilion ini. Pasti kau pun tak tahu juga, seperti aku juga, aku siasat siapa yang dapat, siapa yang tidak dapat. Kenapa mereka dapat? Sebab nak tahu kenapa mereka terima, nak tahu kenapa mereka buat, kita kena tahu siapa mereka dulu. Jangan sembarang tembak bosku, kita kena tembak tepat, strateginya tepat, pelurunya tepat. Jangan sembarang-sembarang, sebab kalau kita tembak dengan guna peluru yang salah, kita tak akan menang. Tapi kalau dengan tepat, kita pasti akan menjadi orang yang juara. Jadi hari ini kejuaraannya adalah kita mau tahu siapa, kita mau kenal pasti siapa pelaku yang direman ini, dituduh ini, yang telah dikatakan kes rasuah proyek JLC melibatkan RM 2,3 bilion ini. Pasti Anda mau tahu 8 orang ini siapa, di mana dorang tinggal, apa kerja diorang, kita nak tahu juga kan. Jadi kita ambil daripada report, kita kita silang-silangkannya sehingga kita tahu. Macam siasatan FBI pula kita ini kan, nak jadi penyiasat pula kita. Tak apalah nak jadi pemerhati kepada politik Malaysia, menjadi pemerhati kepada kemajuan Malaysia, kita kena buat kerja rumah sikit. 8 orang ini yang telah direman untuk membantu siasatan kes rasuah JLC melibatkan lebih RM 2,3 bilion ini adalah mereka-mereka yang kita akan sebut sekejap lagi. Salah seorang mereka yang paling mengejutkan adalah dia berjawatan Ketua Pegawai Eksekutif atau CEO Syarikat dan juga pemilik syarikat. Ini dua. Yang pertama Ketua Pegawai Eksekutif atau CEO. Yang kedua pemilik syarikat. Antara yang telah ditahan karena ditahan untuk membantu siasatan kes rasuah berkaitan proyek milik sebuah syarikat berkaitan JLC dengan nilai kontrak dianggarkan melebihi 2,3 bilion ringgit. Nak besar mata pun tak dapat, nak rahang aku nak jatuh, terkejut nih. Yang aku heran, 2 orang pertama yang kita kenal pasti ini, CEO dan pemilik syarikat, masih menerima rasuah ataupun masih melibatkan diri dalam rasuah. Apa bentuk pun rasuahnya, mereka ditahan untuk membantu siasatan. Kalau betul mereka ini terima rasuah, kalau betul mereka dibagi rasuah atau terima rasuah dan sebagainya, aku terfikirlah satu hal, tak cukupkah gaji mereka nih? Tak cukupkah gaji mereka nih? Gaji mereka CEO ini bukan 2-3 ribu, bukan 1-2 ringgit, bukan gaji orang kuli-kuli sahaja, bukan gaji orang-orang karani biasa saja. Ini bukan gaji yang alang-alang, ini gaji kayangan, ini gaji golongan elit. Mungkin melibatkan puluhan ribu, mungkin melibatkan 10-20 ribu ringgit dengan kemudahan-kemudahan yang tertentu. Tapi kenapa masih lagi buat?
tak puas hati ke dengan kekayaan? Anda tolong bagi tahu saya. Aku nih makin hari makin bingung. Aku tak tahu lagi apa yang mereka mau. Betul lah orang kata, makin kaya bagi orang yang tak dekat dengan Tuhan, mereka akan tak pernah puas. Dan mencuri itu bukan karena kita kaya atau kita miskin. Mencuri itu karena daripada pemikiran kita. Ada orang miskin, dia rasa dia kaya, dia tak akan mencuri. Ada orang kaya, dia rasa dia tak pernah kaya, dia akan mencuri. Contoh yang paling mudah. Orang kaya yang rasa dia miskin, pemikirannya miskin. Orang kaya yang pemikirannya miskin adalah ketika dia pergi hotel. Hotel sudah 5 bintang, sebab hotelnya itu hotel orang kaya. Dia sudah masuk hotel, oleh karena pemikiran orang miskin, sudah masuk hotel 5 bintang, apa dibuatnya? Dia curi lagi tuala, dia curi lagi peralatan-peralatan dalam hotel itu. Dicuri tuala, dicuri selimut, dicuri macam-macam, dicuri daripada hotel itu. Itulah pemikiran orang-orang kaya yang miskin, pemikirannya. Pemikiran kelas ketiga, pemikiran orang miskin. Physical kaya tapi pemikiran miskin. Sudah kaya tapi mencuri lagi di hotel. Itu contoh. Naik kapal terbang jet yang mahal di kelas nomor 1, tapi alih-alih keluar daripada kapal terbang masih mencuri juga peralatan dalam kapal terbang. Kenapa? Bukan karena tak kaya, tapi karena pemikirannya miskin. Jadi aku terpikir, dua orang pribadi pertama nih, CEO dan pemilik syarikat ini masih lagi terlibat untuk membantu siasatan case rasuah berkaitan GLC 2,3 bilion. Apa cerita nih? Tak cukupkah duit gaji? Aku pun tak tahulah. Anda tolong jawab sendirilah. Mereka dah lupa hidup nih sementara. Sementaranya tuh tak lama. Mungkin esok, mungkin sekarang 5 menit akan datang, kita tak tahu. Hanya Tuhan yang tahu. Ajal dan mati kita tak tahu. Tapi yang kita pasti ada menunggu di sana. Sama ada neraka atau surga. Kita tak tahulah. Anda buat Anda yang sendiri. Menurut sumber SPRM, mereka disyaki terlibat dalam pelakuan rasuah dalam proyek GLC antara 2017 hingga 2021. Sumber itu juga berkata, CEO itu bersama 5 yang lain ditahan di Ibu Pejabat SPRM di Kuala Lumpur. Manakala dua lagi termasuk seorang. Ini individu yang seterusnya. Siapa mereka yang seterusnya? 2 lagi termasuk seorang pemilik syarikat ditahan di SPRM Sarawak. 2 lagi termasuk seorang pemilik syarikat ditahan. Ini pemilik juga ditahan. Semalam hadir memberi keterangan berhubung case juga berkenan.